Hello, assalamualaikum guys, bersama aku dalam channel hashtag Mr. Zoro Petas. Yeah man. Welcome back dalam Battlefield 1. Alright geng. So apa khabar korang semua, sihat? Alhamdulillah. Jadi hari ni kita nak sambung lagi kita punya gameplay untuk game Battlefield ni. Jadi korang dah tengok lah chapter 1 True and apa tu, True Man and Blood dengan Friend in a High Place ni. Dua chapter ni bagi aku memang mantap and best lah bagi aku. Tak tahu pada korang macam mana. Dan apa kata kita tengok pula chapter yang ketiga ni. Tapi chapter yang ketiga ni dia tak panjang, pendek je. Mungkin kita boleh habiskan chapter yang ketiga ni dalam satu video. Mungkin kita boleh tambah sikit ke chapter 4 untuk first episode dia. Mungkinlah. So apa-apa pun, thank you so much kepada korang yang masih lagi hadir dalam part ni. Aku harap korang terus menonton channel Mr. Zoro ni dalam game Battlefield ni. Semua video sekali lah, bukan Battlefield je dia. Jadi thank you atas korang punya like and punya komen-komen korang yang menarik di bawah. Thank you so much gang. Aku sangat sangat appreciate atas korang punya support. Jadi siapa-siapa yang baru dalam channel Mr. Zoro ni, jangan lupa subscribe channel ni dan turn on button bell supaya korang dapat notification setiap video baru yang Mr. Zoro upload, okay? Dan tidak terlepas lah korang dengan video-video baru. So siapa-siapa yang ada media sosial tu, jangan lupa follow Zoro on TikTok and Instagram. Link ada di description dekat bawah. Jadi follow ya Pak Abu. Terima kasih. Mantap. Mari kita sambung kita punya game ni. And aku harap korang semuanya enjoy. Jangan lupa drop korang punya like, okay? Mantap. Yang penting jangan lupa solat. Dan jangan tinggal solat korang. Let's go. Everyone was affected by the war. Every corner of the world was touched. The human spirit drove us to fight where no one had dared to go before. Whether it was the mountains or the Alps. Are you all right? We're ready for you to cut the cake. Wow, these are incredible. Yes, it was an incredible time. You looked very handsome in that uniform. That's not me, that's Matteo. Oh, of course. I'm sorry, Dad. Take as long as you need. No, it's okay, Tesoro. It's time I told you what happened to him. It was during our last battle together, just a few days after our 21st birthday. My brother's battalion had been ordered to capture a fort deep into enemy territory. I wasn't going with him. I was part of a special unit with a different mission. Our task was to support Matteo's battalion. We're a proud unit. We changed the war for Italy. The Arditi. Oh, la vittoria! Oh, tutti a combattere! Holy gang! So, korang tengok sendirilah game ni, memang gempak lah guys. Dia membuatkan aku semakin membara semangat untuk bermain. Just hearing the story makes me worry for you. Don't worry, I was in a full suit of armor. Besides, the Arditi were proud volunteers. We would have done anything for Italy. All right. The church was sitting at the base of the path. The new troops had fortified it. Only. I had to
fight them first. So ya aku salah timba uang ya, geng. Gila kita memakai body armor. Kita menjadi badak sembur kat sini. Ah. Dan sambil memenggam machine gun. Oh, pak, pecah batu tu. Silaplah kau nak menyuruh dekat situ. Kita tak akan menyuruh, kita tak akan take cover punya, geng. Kita akan serang kau secukup-cukup ni. Terbakar dia. Bukan dia yang membakar kita. Oh. Aku rasa kita tak perlu take cover ni. Kita serang korang bertubi-tubi. Tu siapa tu? Mungkin korang. Mungkin musuh. Oh, berani korang dekat dengan kita. Korang tak tahu ke kita ni memakai baju kebal sekebal-kebal ni? Sekebal. Oh, baik. Tak sangat. Dia baling bom. Mampukah kita bertahan dengan bom dia? Oh, mampu. Tembak kaki dia. Biar putus. Terbakarlah dia. Walau weh. Eh guys. Eh mati ke? Weh. Weh aku tak tahu pula boleh mati. Hai. Lu ingat kan tak boleh mati? Okay. Lepas ni kita kena berjaga-jaga. Pasal. Alright. Sebab. Yang Mamat. Fireman tadi tu. Dia. Dia meletup eh. Jadi kena tempias api tu. I have to fight them first. Kena tempias letupan tu. Jadi. Mampus sekejap. Aku ingat kan tak ada apa. Sorry lah geng. Mari kita sambung semula. So make sure kali ni kita takkan buat silap lagi ya. Okay. Mana datang ni. Tak silap aku ni api tu. Kita kena tembak dia punya gas kat belakang tu. Oh, kita punya baju kembar ni tak mampu. Tak boleh tampung api. Boleh menampung. Oh, korang tengok dia punya bila meletup tu, so memang bahaya eh. Dekat dengan dia orang. Bila nak dekat eh, bila dia orang nak meletup tu, kita jangan dekat-dekat. Kita kena stay jauh-jauh. Oh, jauh aku tak banyak eh. Aku kena take cover sikit. Kita kena relax sikit. Alright, sekarang kita dah. Nyawa kita dah okey. Mari kita datang semula. Buat comeback. Mari kita serang korang. Ada banyak pun ni. Ini kalau aku reload eh. Reload ni baru 3 hari. Ada 12 lagi. Sempat ni. Kena reload pula. Habislah 12 hari. Wah, ajar. Oh, tu. Ni api tu. Tak kena. Kenapa boleh tak kena? Dia nak meletup. Dia nak meletup. Biarkan dia meletup. Kita tengok dia. Ambil kau. Mana dia? Berani dia. Buat hati kering macam tu. Bawa datang lah. Ingat aku takut ke? Kita mampu bertahan dengan serangan kecil-kecil ni. Itu je yang dia mampu bagi. Munculkan diri korang. Keluar terus meninggal. Siapa tu? Wajah dia tengok itu. Mana nak lari? Jangan lari. Dan dia takkan lepas ni. Mana? Mana lagi? Depan mata dia main. Sampai sini dia punya api. Wajar betul. Kita panas, kita panas. Biar kena terbakar. Nak sangat main api kan? Pecah muka dia. Okay. Sekarang ni kita kena stay dekat dalam ni dulu untuk conquer tempat ni. Tapi orang dia ramai kat sini.
Jangan main-main eh. Orang dia ramai kat sini. Hati-hati eh. Relax-relax. Tenang-tenang. Tak ada lagi 2 second. 1 second. Settle. Eh, bomba kita. Oh, no. Tak sempat aku nak selamatkan dia. Siapa yang tembak tu? Oh, pecah. Pecah kepala dia. Alright. Sabar, sabar, sabar. Kita kena conquer tempat ni dulu. Kita kena relax kat sini. Tenang. Aman, damai. Mana orang-orang kita lagi? Muncul, munculkan dia. Munculkan dia. Oh, suka hati masuk. Tak nampak orang bergantang kat sini. Wey. Ah, aku nak reload sekejap. Sabar sekejap. Nanti aku datang balik. Ah, okay, aku datang. Ah, datang lah. Patah balik dia. Terkejut dia. Ini binatang apa ni? Memang terkejut kan. Dengan body armor yang sebergantang sebegini. Eh, siapa ni tembak? Oh, berani. Berani mati diorang ni. Tak sayang nyawa, tak sayang nyawa diorang ni. Okay. Pahanan kita semua ada kat sini. Bagus. Buat kerja korang. Pasang bendera kita kat sini. Alright. Kita dah berjaya. It was an artillery gun that was shelling us and Mateo's unit. I had to destroy it. And he was still heading to the fort? Right. I had to make sure he got there. Alamak, partner kita. Aduh, aku still lagi tak dapat selamatkan partner kita. Sebab machine gun dia susah eh. Dia bila kita tembak tu dia berterabur tau. Dia tak stay dalam satu tempat. Haa, ah, tengok. Ini boleh ke kalau aku nak letupkan pendatang? Macam tak boleh. Macam memerlukan banyak peluru eh. Jadi kita berjimat je lah. Apa kata kita jimat peluru je. Dia memang kena tembak lah benda ni yang kita tembak. Ah, biar dia meletup. Oh, panas, panas. Mesin yang kita panas. Macam tak boleh rosak je. Aduh, aku rasa kita kena tembak yang depan ni dulu lah. Balik bom, balik bom, balik bom. Ah, macam tu. Take cover, take cover, take cover. Relax, relax. Cepat nyawa, nyawa, nyawa ni. Nyawa ni. Wah, kita tembak. Kita tembak kereta dia. Dia meletup. Tak meletup lah. Memang kena pakai bom lah. Okay. Wah, itu dia. So, sekarang kita punya mission dah selesai. Alamak, siapa yang tembak pakai tu? Pakai meriam tu. Oh, dekat atas sana ni. Barangkali dekat atas sana. Oh, penat ni nak panjat ni. Dengan pakai baju, baju besi ni. Mateo and the entire Italian offensive was in danger as long as that artillery gun remained. So I had to take it down. Oh, mana diorang? Oh, mati. Lagi, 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 lagi. Diorang pakai machine gun ni. Oh, rosak tempat berteduh dia. Tempat berteduh. Oh, sini diorang. Oh, ambil kau. Mana? Eh, dah depan-depan dia main. Diorang ni memang berani mati betul eh diorang ni. Memang tak sayang nyawa eh. Tak kahwin ke diorang ni? Tak fikir ke nak bini? Nak sangat. Eh, tu yang api tu. Yang api tu aku tak berani lawan dia. Aku kena belakang. Aku kena reverse. Ah, dia nak meletup. Dia nak meletup. Meletup lah sekali dengan belakang. Meletup. Confirm meletup. Eh, dia tak meletup. Berani dia. Oh, terbakar dia dah terbakar guys. Oh, aku main tembak je asal lepas dia peluru. Mana lagi? Oh, mate tu. Sakit tak? Sakit tak? Oh, mampus. Datanglah korang. Datanglah. Gadai kalah nyawa korang. Bagi aku, setelkan kau orang.
Mana lagi? Ah, kau nak ambil apa? Kau nak tengah buat apa je? Ah. Ah, sakit-sakit. Lari. Tak mampu bertahan, tak mampu. Lari. Aku tengah buat dulu. aku dah sakit tengok ni. Gila dia orang ni tembak kau-kau ni. Tak ingat orang. Dia ingat orang tak ada anak bini ke? Tadi berani sangat kan. Ha, nyawa dah ujung-ujung, baru lagi letak bukang. Ha, aku datang balik. Kita buat comeback, buat comeback. Kita jenis buat comeback ni. Oh, dah datang pakai machine gun. Ha? Oh, ajar dia. Ha, mana lagi? Eh, mana dia? Siapa yang main api tu? Oh, tu lah. Ni. Dia dah terbakar dah. Mampus. Oh, atas sana. Oh, berkecai. Kita dah tak banyak ni. Aku kena jimat-jimat dengan kuasa ni. Sama ada kita kena berjimat ataupun peluru ni sempat habis. Eh, sempat. Cukup tepat pada masa ni. Oh, berkecai muka. Bersepai. Oh, aku aim kepala je eh. Oh, kita aim. Oh. Dia bakar. Tapi aku rasa dia dah terbakar. Oh, dia dah meletup. Tapi dia dah meletup. Oi. Oh, main dekat-dekat. Mana lagi? Eh, dah ada kat belakang. Oh, dia elok umur panjang pergi dekat-dekat buat apa? Dah tak panjang umur. Okey, kita kena masuk bawah ni. Tapi sebelum tu, macam nak kena tukar peluru ni. Macam nak kena tukar senjata ni. The only way to ensure that my men were safe was to blow up the gun itself. Okay, kita kena masuk dalam ni juga. Nak tak nak. Alamak, macam gelap ni. Oh, naik kau. Oh, mana lagi. Sorry to say lah. Oh, takut dia, terkejut dia. Badak sembuh. Keluar kau ni. Keluar. Ah, menyuruh kat situ. Ah, dah mati pada muka. Ada hati menyuruh dekat situ. Nak menyuruh pun biarlah berpatutan. Ni apa benda yang aku pegang ni sebenarnya? Aku nak collect benda ni. Ah. Oh, memang kita pegang dia tadi macam ni eh? Oh, baru aku tahu ah. Macam lain. Sekarang ni kita kena buat apa ni, geng? Nak kena hancurkan eh benda ni. Balik lah. Baik. Okay. Berapa banyak boleh balik? Satu je. Okay. Satu lagi. Okay. Kita kena keluar. That explosion was one of the sweetest sights of the war for me. Ah, macam tu lah cara dia. There was no rest. I could see an anti-aircraft gun over the next ridge that was taking out our planes. That was my next target. Patutlah cara dia pegang senjata tadi tu lain. Dia tengah bergabung bentuknya tadi. Iya ke? Kau kau mana mandai? Aku tak tahu lah. Jom. Move. Oh, belah atas ni jalan ya. Oh, macam tu. Oh, nak lari je. Tak sempat lah, sorry lah. Mana machine gun kita? Mari kita guna machine gun. Berani dia. By Austro-Hungarian troops. I had to remove them before I could use the gun myself. Dia baling bom lah. Lari. Bom. Laju pula kereta aku ni lari. Oh, pecah geng. Alamak, dah habis dulu. Wah, dia main depan-depan lah. Iya, macam tu. Atas bundan. Oh, tak.
Ah, kita boleh tengok je member kita kena berdana nanti. Aku rasa kita kena tukar senjata siap-siap. Oh, okey. Dah mantap. Mana? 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 Oh. Terkejut dia tengok ada badak kat sini. Eh, mana? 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 Oh, belah sini. Okey, mana? Mana musuh? Oh, musuh tak sempat buat apa. So, sekarang ni macam mana nak kena letupkan tempat ni? Alright, let's go. Kita letupkan tempat ni. I take down the last man, but then I hear a noise that I will never forget. They were targeting Mateo's unit below me, so I do the only thing I can. Oh. It was me against an entire enemy bomber squadron. Serang, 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 serang. Dia nak lepas bom kat sini, geng. Mana lagi, mana lagi? Oh. Reinforcements. If those men were killed, our advance would be completely altered. And I would have lost Mateo. Come on, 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 come on. Kita berjaya, kita berjaya. Oh, oh, oh. Oh, berapa biji bom dah terlepas ni. Oh, bajai. First few went down, they started targeting me. I have to stand my ground. Kita kena hati-hati, dia nak serang kita ni. Wah, itu dia. Oh. Ingat dia orang serang kita. Dia ingat dia orang serang kita. Dia orang takkan mampu ni. Alamak, panas, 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 panas. Alamak, mesingan kita panas, geng. Aduh, mesingan kita panas. Kita tak boleh nak tembak. Aduh, masalah ni. Masalah hidup ni. Dah dua kali down ni. Aduh, apa cerita ni, geng? Kan? It was me against an entire enemy bomber squadron. Ay, masam pula diorang. Ambil tu, ambil tu, nak sangat. Ambil tu. We had no reinforcements. If those men were killed, our advance would be completely halted, and I would have lost Mateo. Ada lagi, ada lagi. Ready, stand by, stand by. Teruk ni, kena ni. Ada yang datang, ada yang datang, ada dia. So daripada belakang dia orang datang. Kita kena get ready, siap-siap. Kena tembak awal-awal sebelum dia orang dekat. Kita berjaya, kita berjaya ni, kita berjaya. Jangan risau, jangan risau. Oh, korang tengok enjin, enjin panas pula. Wah, selamat, selamat, selamat. Ada sebiji lagi. Oh, ada lagi sebiji. Oh, ada lagi. Banyak lah. Memang belah sini juga yang datang. Ke ada belah sana? Oh. Were you still safe behind your armor? Of course, of course. Nothing could dent it. Thank you.
when I got up, I thought I had died and gone to hell. They blew up the mountain. They buried us. They buried themselves. Oh God, Mateo. I had to find him. So I went down into that hell. It was my only choice.